Hai pelajar, saya Cikgu Kartik, Guru Pengajian Perniagaan Pusat Tingkatan 6 SMK Tinggi Setapak, Kuala Lumpur. So hari ini kita akan bincang satu lagi bahagian berkaitan dengan pembuatan keputusan iaitu Cikgu nak bincang dengan kamu tentang beberapa alat pembuatan keputusan kualitatif. Okay? So kita dah bincang satu alat iaitu berkaitan dengan analisis tulang ikan atau dikenali sebagai gambar raja sebab akibat. Okay? atau dikenali sebagai gambar raja uh, isi kawah. Okay. So tulang ikan ini digunakan untuk mengenal pasti apakah punca pada sesuatu masalah dan juga punca sebenar kenapa berlaku masalah ini. Okay. So kita akan bincang empat lagi. Uh, alat pembuatan keputusan kualitatif iaitu sumbang saran, kumpulan fokus, teknik Delphi dan juga kumpulan nominal. Okay. Kita mula dengan sumbang saran. Okay. Uh, sumbang saran ni uh, dia merupakan satu kumpulan individu. Okey dan kumpulan ni mempunyai latar belakang yang berbeza. Okey maksudnya kalau sebuah syarikat dia mungkin ada pegawai pemasaran, pegawai sumber manusia, pegawai kewangan dan sebagainya. Okey dan mereka menyumbangkan idea secara bebas. Okey idea bebas atau dipanggil wild ideas. Okey so mereka bagi seberapa banyak idea untuk idea untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Okay? Dan sumbangsaran juga dikenali sebagai sesi percambahan fikiran okay? untuk menggalakkan idea. Okay? Dan biasanya kita akan gunakan 5 hingga 7 orang untuk kaedah sumbangsaran atau dikenali sebagai brainstorming. Ya. Okey, ada beberapa peraturan yang perlu dipatuhi kalau kita nak mengamalkan sumbang saran. Okey, antara peraturan ialah satu, kita beritahu ahli-ahli uh, kumpulan ni apa kata tajuk yang kita nak bincang. Okey. Yang kedua, kita ada seorang pengurusi atau facilitator untuk pastikan sesi berjalan dengan lancar dan tujuan sumbang saran ni adalah untuk menggalakkan idea yang banyak. Okey, so di peringkat ni jangan tapis idea, kita menggalakkan idea. Okey. Dan kita juga boleh menggabungkan idea dan yang paling penting tiada kritikan. Okey, sebab tujuan kita ialah menggalakkan idea yang bebas. Okey. Sebagai contoh, seorang pengurus pemasaran ni boleh mengadakan sumbang saran tentang punca kemerosotan jualan syarikat pakaian. Okey. So ni dikenali sebagai sumbang saran. Ha? So kata kunci penting ialah menggalakkan idea yang bebas. Ha, ini keyword yang penting. Okay. Dan tiada kritikan. Okay. Alright. Apakah kelebihan dan kelemahan semangsaran? Antara kelebihan ialah untuk memperbaiki suatu idea. Okay. So, semangsaran ini boleh digunakan untuk baiki idea yang sedia ada. Okay. Dan dia juga menggalakkan kreativiti iaitu memberi idea yang baru. Okay. Dan sumber sarana ini menggalakkan kerjasama di kalangan individu supaya mereka boleh mencari jalan penyelesaian. Okay. Dan sumber sarana ini tidak semestinya kumpulan pakar. Sesiapa saja boleh beri idea dan boleh lantik untuk mendapatkan idea. Dan kaedah ini mudah dilaksanakan. Okay. Berbanding dengan kaedah yang lain. Dan idea yang kamu dapat ni boleh digunakan dalam situasi yang lain. Okay. So, ini antara beberapa kelebihan sumbang sarana. Pada masa yang sama ada beberapa kelemahan. Antara kelemahan ialah mungkin ada idea yang bertindih. Okey. Dan kemungkinan idea itu tidak bernas. Terpaksa kamu terima sebab tiada kritikan. Okey. Dan mungkin ada yang menghadapi masalah seperti kebuntuhan fikiran. Okey. Mental block menyebabkan ada yang tak nak bagi apa-apa idea. Okey. So ini antara beberapa kelebihan dan kelemahan sumbang sarannya. Okey. Kumpulan fokus. Okey, perbezaan utama yang kita perlu faham antara sumbang saran dengan kumpulan fokus ni. Sumbang saran ni untuk mencari idea yang bebas, okey. Kumpulan fokus ni dah ada satu isu dan kamu nak memperbaiki atau cuba cari jalan penyelesaian, okey. So sebab tu kumpulan fokus ni dikenali sebagai format yang berstruktur, okey. So dia adalah satu langkah lebih depan berbanding dengan brainstorming brainstorming ni menggalakkan idea yang bebas tapi kumpulan fokus ni memang dah ada satu isu yang kita nak bincang. Kita tumpu pada bahagian itu saja. Okey. Contohnya berkaitan dengan reka bentuk produk. Kalau peringkat brainstorming, kita nak dapatkan idea tentang apa produk yang kita nak keluarkan. Untuk peringkat kumpulan fokus ni, idea produk dah ada. Kita nak cuba baiki produk tu. ...daripada prototipe yang telah dihasilkan... ...apa yang kita boleh baiki daripada produk berkenaan. Ha, tu dipanggil kumpulan fokus. Ha? So, latar belakang berbeza. Mereka berbincang tentang suatu topik dalam format yang bersetur. Dan biasanya ada 8 hingga 14 orang. Ada seorang facilitator. Dan ahli kumpulan ini mesti bersifat terbuka. Mereka sanggup terima pendapat orang lain. Okey. Dan daripada kumpulan perbincangan ini, kita akan dapatkan satu pendapat majoriti. Okay, daripada uh, perbincangan yang disediakan, uh, contohnya seperti perbincangan kumpulan fokus tentang satu jenis perkhidmatan baru yang akan diperkenalkan oleh sebuah bank komersial. Okay. So, mereka dah ada uh, perkhidmatan yang mereka nak sediakan. Tujuan kumpulan fokus ialah untuk kenal pasti apa kelemahannya, bagaimana kita boleh baiki perkhidmatan yang akan diperkenalkan. Uh, itu dipanggil kumpulan fokus. Ya. Okay kelebihan dan kelemahan kelebihannya kita boleh memahami kehendak pelanggan dengan lebih terperinci okey biasanya kumpulan fokus ni kita menggunakan bakal pelanggan okey so bakal pelanggan ni mereka akan menyampaikan apa kehendak mereka tentang suatu keperluan produk ya dan dia melibatkan semua ahli dan teknik perbincangan terbuka ni dianggap sebagai lebih demokratik okey Antara kelemahan, uh, facilitator ini mainkan peranan yang sangat penting. Kalau kita gunakan facilitator yang lemah ataupun bias menyebabkan hasil perbincangan kurang memuaskan. So di sini, facilitator memainkan peranan yang sangat penting untuk mendapatkan hasil yang baik. Okay. Hasil perbincangan juga kurang memuaskan jika ada ahli yang takut atau tak selesa untuk kemukakan idea dan sukar mendapat persetujuan bersama. Okey, so ini antara beberapa kelemahan kumpulan fokus. Okay. Okay, kita pergi kepada teknik Delphi. Okay, teknik Delphi maksudnya ahli kumpulan ini menyumbangkan idea dalam beberapa pusingan. Okay, dia melibatkan beberapa pusingan. First round, second round, third round. Okay. Setiap peringkat pusingan ni, idea akan diperbaiki untuk mendapatkan idea yang terbaik. Okay? Dan ahli kumpulan ni biasanya golongan pakar dan mereka ni tidak bersemuka. So remember, keyword dia mereka tidak bersemuka dan kita akan merahsiakan identiti mereka. Maksudnya mereka tak kenal antara satu sama lain. Okay. So tugas facilitator ialah kumpulkan maklumat. Lepas tu disampaikan ke peringkat yang kedua kepada kumpulan yang sama. Mereka baiki idea tu sampai kita dapat idea yang paling baik. Okay. Dan ni sesuai untuk pembuatan keputusan yang melibatkan risiko yang sangat tinggi. Okey, dan juga isu-isu yang sensitif. Kita boleh menggunakan teknik Delphi. Okey. Dan kaedah ini merupakan kaedah pembuatan keputusan yang sangat kreatif tapi melibatkan masa yang lama. Okey. Contohnya sebuah syarikat menggunakan teknik Delphi untuk mendapatkan okey jalan penyelesaian untuk mengurangkan kadar lenti-lenti pekerja. Jadi kita lantik beberapa pakar. So kita hantar email kepada mereka mencari jalan penyelesaian. Bila dapat hasil pertama, kita hantar semula kepada kumpulan yang sama. Mereka akan baiki idea ni. Peringkat yang ketiga, baiki lagi sampai kita mendapat jalan penyelesaian yang terbaik. So setiap pusingan ni melibatkan masa yang lama. Okay. So apa kelebihannya? Ha, dapat idea yang bernas sebab dia melibatkan beberapa pusingan. Okay? So bila melibatkan beberapa pusingan, kamu dapat idea yang terbaik. Okay? Dan ahli kumpulan juga, mereka sanggup bagi idea yang bebas sebab mereka tak kenal antara satu sama lain. Okay? Dan ini sesuai untuk bincang isu-isu yang sensitif dan ada peluang untuk baiki idea. Okay? Pada masa yang sama, ada beberapa kelemahan. Itu satu mengambil masa yang lama. Ahli panel ni mungkin berubah sebab masa yang lama menyebabkan mungkin ada yang tarik diri, terpaksa lantik orang yang baru. Okey. Dan kalau facilitator ni gagal kemukakan soalan yang jelas, kita akan dapat hasil perbincangan yang kurang baik. Okey. So ini antara beberapa kelebihan dan kelemahan teknik Delphi. Okey. Okey, kumpulan nominal. Hmm. Kumpulan nominal ni Berbeza dengan brainstorming tadi ya, sumbang saran ni, yang ni untuk mendapatkan idea yang terhad. Okey. Jadi kita perlukan keputusan yang majoriti dalam masa yang singkat. So kita gunakan kumpulan nominal, okey. Dan kita akan pilih idea yang terbaik dengan menggunakan kaedah undian, okey. Dan satu kelebihan kumpulan nominal adalah semua terlibat dalam perbincangan, okey, untuk mendapatkan idea yang terbaik, okey. Contohnya, sebuah pasaraya menggunakan teknik kumpulan nominal untuk mendapatkan keputusan tentang penyusunan semula susunan atur dalam pasaraya. So, setiap orang ni akan menyumbangkan idea. Idea mereka akan ditampal di sini dan mereka akan buat keputusan idea mana yang terbaik. Okay, itu dipanggil kumpulan nominal. Okey, Okay, kelebihan dia, peluang untuk semua menyumbangkan idea semua terlibat dalam membuat keputusan. Okey. Sebab mereka akan pilih idea secara undian. Eh? So, mereka semua terlibat dalam pembuatan keputusan. Lebih komited sebab keputusan dibuat bersama. Semua terlibat dalam keputusan. Kita pilih keputusan majority. So, mereka lebih committed. Kelemahan dia ambil masa yang lama. Mungkin ada yang tak puas hati sebab idea mereka tidak diterima. Okey. Dan sikap tolak ansur. Ada yang given uh, give in. Uh, okay? Uh, bila tolak ansur, mungkin kita dapat keputusan yang kurang baik. Okay? Ini antara kelemahan dalam uh, kaedah kumpulan nominal. Okay? Okay, contoh soalan. Nyatakan empat alat pembuatan keputusan kualitatif. Okay? Jawapannya adalah, you can say analysis, tulang ikan, kumpulan fokus, sumbang saran, teknik Delphi, kumpulan nominal. Jadi kamu akan dapat empat markah. Okey. Uraikan dua alat pembuatan keputusan kualitatif. Ha, ini berikan satu fakta. Sebab soalan tanya uraikan. Eh? So, berikan satu fakta dan satu uraian. Okey. Mungkin kamu diberi fakta dan kamu diminta berikan uraian. Macam sumbang saran ini bagi dua uraian. Iaitu menggalakkan idea yang bebas. Ha, tiada kritikan. Okey. Kumpulan fokus. Fokus. Perbincangan dalam format yang bersuktur, ada facilitator untuk mengawal perbincangan. Jadi, kamu dapat dua markah. Okey, yang ini pun sama ya. Ini contoh soalan yang boleh ditanya dalam exam. Okey, mungkin kamu boleh minta nyatakan dua kelebihan dan dua kelemahan setiap satu uh, alat keputusan kualitatif. Okey, sumbansaran, kumpulan fokus, kumpulan nominal, teknik Delphi dan sebagainya. Okey, just remember just berikan dua kelebihan dan dua kelemahan. Okey, Contohnya sumbang saran, kelebihan dia nak menggalakkan idea yang bebas. Okey. Yang kedua, menggalakkan kreativiti. Okey. Kelemahan sumbang saran iaitu ada yang tidak melibatkan diri, okey, dan mungkin kamu dapat idea yang kurang bernas. Okey. Ha, kalau soalan kata jelaskan perbezaan antara pokok keputusan dan analisis tulang ikan. Okey, apa jawapannya? Pokok keputusan ni adalah alat keputusan kuantitatif. Analisis tulang ikan ni alat keputusan kualitatif. Okey. Yang ini, untuk membuat pilihan terbaik berdasarkan jangkaan pulangan. Yang ini, untuk mengenal pasti punca sebenar sesuatu masalah. Okey. Pokok keputusan dianalisis dari kanan ke kiri. Tulang ikan dari kiri ke kanan. Okey. So kamu dapat 4 hingga 6 markah ya. Dan mungkin kamu diminta nyatakan dua kelebihan dan dua kelemahan alat pembuatan keputusan kuantitatif, dua kelebihan dan dua kelemahan alat pembuatan keputusan kualitatif. kualitatif. Okey. So ni antara soalan yang boleh ditanya. Kalau esei panjang, jelaskan lima alat pembuatan keputusan kualitatif 20 markah. Satu fakta, tiga urayan, satu contoh. Okey, sebab soalan minta jelaskan, kena bagi contoh yang sesuai ya. Sumbang saran, itu fakta. Menggalakkan idea yang bebas. Yang kedua, menggalakkan kreativiti. Lepas tu berikan satu contoh. Okey, jadi kamu dapat uh, empat markah untuk setiap satu. Uh. Satu fakta, dua uraian, satu contoh. Okey. So ingat apa yang kita belajar hari ini adalah berkaitan dengan alat keputusan kualitatif. Okey, cikgu dah bincang dengan kamu empat alat dia iaitu sumbang saran, kumpulan fokus, teknik Delphi dan juga kumpulan nominal. Setiap satu ingat ada uraian, contoh dan juga kelebihan dan kelemahan. Okey, so selamat mencuba dan selamat berjaya. Okey, pelajar. Bye-bye.